satu titik kasih sayang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Yang bermaksud demi masa sesungguhnya manusia berada dalam keadaan yang rugi, melainkan orang-orang yang beriman dan mereka yang sentiasa melaksanakan amalan-amalan saleh, dan mereka yang sentiasa berpesan dengan kebenaran dan berpesan juga dengan kesabaran. Shadaqallahul Azim. Surah Al-Asr ayat 1 hingga 3. Yang dihormati ashabul fadilah, tuan-tuan imam, pengurusi dan seluruh ketua kuasa Masjid At-Taqwa, Taman Tun, pengurusan dari seleksi Al-Sanah Sedang Berhad, Datuk-datuk dan Datin, para jemaah muslimin dan muslimat yang hadir pada malam yang berkat, pada malam yang mulia dan indah ini. Pertama-tama sekali, alhamdulillah, kita bersama-sama meletakkan seluruh hati budi perasaan kita masing-masing kepada keikhlasan demi untuk sama-sama kita meraih dan mencapai pahala dan keberkatan dalam majlis ilmu kita pada malam ini, dan mencatat catatan yang penting akan dicatat oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala sebagai sebahagian amal salat kita dan semangat kita untuk menjadi ansar Allah, pembantu agama Allah Subhanahu wa taala.
Alhamdulillah, saya secara pribadi mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan pada malam ini untuk berkongsi pahala, berkongsi rasa dan perasaan, berkongsi ilmu sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah yang kita rindui, yang kita sama-sama sayangi dan kita cintai, yang telah pergi lama meninggalkan kita. Tetapi itulah jihad dan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meninggalkan umat baginda dalam keadaan yang sempurna, Islam yang disempurnakan oleh baginda, agama yang telah disempurnakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, yang wajib kita menyempurnakan apa yang telah disempurnakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, pada malam ini, malam di mana kita berada dalam dua keadaan. Keadaan yang pertama, sebagaimana kita sedang nikmati sekarang ini, berkumandang bicara ilmu dan agama dalam saf sembahyang sebegini berkat, sebegini indah. Bermula dengan maghrib, dengan kita bersama-sama berzikir, bermunajat, beribadah kepada Allah, dan duduk dalam suasana semacam ini. Di mana-mana pun sekarang sedang berlangsung ceramahnya, forumnya, bersempena dengan awal Masehi 2012. Di sana terdengar munajat intihad kepada Allah, minta ditambahkan keberkatan, minta diberikan keselamatan, minta diberikan kerahmatan demi untuk keselamatan Islam dan keimanan kepada Allah. Dan ramai kita mengaminkannya, alhamdulillah. Tetapi dalam masa yang sama, tidak kita lupai di kalangan masyarakat sebilangannya yang berada dalam keadaan alqa dan luput kepada Allah. Lalu mereka berada dalam keadaan tidak berfikir pun tentang soal ilmu, soal agama, dosa dan pahala, syurga dan neraka. Yang mereka fikirkan tentang soal kemahuan, nafsu dan syahwat, meraihkan dalam keadaan jauh daripada hidayah Allah Subhanahu wa taala, wal a'yadu billah. Ini dua keadaan yang sedang berlaku di saat ini. Tangan kanan membina dan tangan kiri meruntuh. Inilah cabaran yang kita hadapi. Alhamdulillah, pada malam ini saya yakin kehadiran kita semua di atas paksi keimanan keikhlasan. Kita dalam keadaan ingin melihat iman bercahaya dalam hati-hati kita, iman bercahaya dalam hati anak-anak dan generasi zuriat kita, iman bercahaya dalam masyarakat yang sedang berada tengah-tengah kemelut dan cabaran ini. Kita melihat cahaya Islam terus bertambah dan menjadi pedoman kepada seluruh umat. Justru tuan-tuan dan puan-puan, usaha ini bukan kecil maknanya. Kita hidup di zaman yang penuh dengan cabaran, di zaman yang penuh dengan godaan, di zaman yang kalau kita lihat dengan kacamata ilmu, kacamata iman, kacamata taqwa, ada kebimbangan yang kita rasai. Walaupun dalam keadaan kita meraih segala-gala apa yang kita miliki, tetapi di saat yang sama keruntuhan sedang melanda, kebejatan sedang berlaku, dan 1001 ancaman yang sedang melanda umat Islam.
dalam apa situasi sekalipun. Inilah menjadi ketolak kepada kita untuk kita mencari jalan keluar dari masalah tersebut. Satu jawaban yang pertama dalam hidup kita Islam, itulah yang menjadi nadi dan kekuatan kepada kita. Tuan-tuan puan-puan, pada malam ini saya berikan tajuk untuk saya berbicara tentangnya, itu bersama memartabatkan Islam dalam arus kehidupan. Kalau nak dilihat kepada tajuk ini, saya boleh sentuh dari pelbagai sudut dan aspek, dan mungkin makan masa yang tidak panjang, sekadar 8 jam, 7 jam sahaja, sehingga sebuah pada esok baru selesai. Tetapi itu tidak mungkin berlaku sepanjang mana pun perbincangan kita boleh buat. Yang sebenarnya yang kita nak ambil satu benda saja. Apa yang kita nak bawa dalam kehidupan, apa dimensi perubahan kita nak bawa. Saya nak mulakan perbincangan pada malam ini dan melihat putaran kehidupan kita sesaat ini. Putaran umur yang kita berada sekarang, tuan-tuan, adalah putaran yang bukan kita menentukannya, tetapi ia adalah putaran yang Allah menentukan. Allah berfirman di dalam Al-Quranul Karim, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Dan demikianlah Allah gilir gantikan hari ke hari di kalangan manusia. Daripada Nabi Adam alaihi salatu wassalam, kemudian datang Nabi-Nabi, Rasul-Rasul umat yang terdahulu, ditutup oleh Nabi Muhammad sebagai salah yang terakhir. Kemudian diteruskan umat Nabi Muhammad dari zaman ke zaman sampai saat ini. Ini putaran alam. Satu putaran yang kata Yusuf Al-Qaradawi, putaran yang tidak sama sekali terkepada objek agama, objek etnik. Suatu hal ini persoalan kita yang kita nak lihat ialah nikmat usia yang kita ada sekarang ini, yang satu masa akan datang pasti akan disoal siasat oleh Allah. Antara isu yang paling besar di Mahkamah Agung akhir Allah ialah soal umur dan usia manusia. Antara isu besar yang akan kita hadapi, tak terkul siapa pun kita, ialah isu umur dan usia. Sebagaimana hadis Nabi SAW, "La tazulu qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'al an arba'in." Tetap akan tegak berdiri manusia di hadapan Allah di padang mahsyar nanti dalam keadaan tidak ke kanan, tidak ke kiri, tak ke belakang, ke depan, seolah-olah melekat kakinya, dipakukan di padang mahsyar oleh Allah. Antara dia ditanya oleh Allah, salah satu 4 soalan itu ialah seawal-awal soalan, an umrihi fima afna, tentang usia, tentang umur, bagaimana kamu habiskan usia dan putaran umur kamu. Ini persoalan yang cukup jelas dalam hadis Nabi SAW. Satu soalan yang pasti akan ditanya oleh Allah. Tuan-tuan, hadis yang sebeginilah yang sewajarnya menjadi ingatan kepada kita, untuk kita sentiasa berada dalam keadaan tidak terberobik akidah yang kita alami. Objek
agama yang kita anuti, objek iman yang kita pegangi. Usia kita baik di mana pun kita berada dalam lingkungan agama yang kita anuti. Apapun usia kita di mana pun kita berada dalam lingkungan iman yang kita anuti. Inilah sebaik-baik manusia. Sebagaimana yang telah Nabi sabdakan ketika seorang sahabat bertanya Rasulullah tentang dua golongan manusia. Satu golongan ditanya sahabat, ayyun nasi khair, siapa yang paling terbaik? Jawab Nabi SAW, khairun nasi man tala umruhu fa hasuna amalah. Golongan yang terbaik adalah golongan yang Allah berikan usia kepadanya, eloklah ibadahnya kepada Allah. Itu golongan yang terbaik. Sahabat tanya, ya Rasulullah, ayyun nasi syarr, siapa golongan yang paling jahat, yang paling hina di kalangan manusia? Jawab Rasulullah, syarrun nasi man dhalla umruhu fasa'a amaluhu. Golongan yang paling hina, yang paling jahat di kalangan manusia, orang yang anugerahkan umur oleh Allah, putaran umur berlaku dalam hidupnya, tetapi buruklah ibadahnya kepada Allah. Gelagatnya buruk, akhlaknya buruk, amalannya jahat, kerjanya tak berfaedah. Orang ini kata Nabi, orang yang paling jahat di kalangan makhluk manusia. Hadis macam ini tuan-tuan, kalau menjadi suatu nilai yang boleh kita bangunkan dalam peradaban masyarakat pada hari ini, tak timbul macam malam ini nak diadakan program yang melampau. Sayangnya menggerakkan itu bukan program Hindu Kristian di kalangan orang Islam sendiri. Tak akan berlaku. Tetapi kerana tidak dapat menjuri hadis ini dan tak faham pun hadis ini, kita merasakan umur kita ini bebas dan lepas bebas. Maka tunggulah di akhirat nanti, bila mana mahkamah Allah bersidang, hakimnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, pendakwaranya adalah para malaikat. Kita akan berada dalam kandang kita orang kena tuduh, saksi dalam tempat yang sedang bergelar ini dengan mata, telinga, kaki dan semuanya. Tuhan boleh bayangkan dengan hakimnya Allah sendiri, pendakwaranya adalah malaikat Allah, saksinya anggota badan kita. Tuhan boleh bayangkan bagaimana situasi pada masa ini. Nak tak nak, itu yang digambarkan hadis Nabi SAW. Bila kita bercakap tentang soal putaran umur ini, bukan bermaksud kita bercakap dalam soal yang retorik, tidak. Ini praktikali. Dan ini bukan satu perkara yang bersifat khayalan, tidak. Tetapi ini suatu yang bersifat praktikal, perkara yang memang terang nyata dalam agama. Kerana suluhan dalam diri kita ini para sahabat. Betul kalau ada orang berpandangan susah kita nak kembali kepada apa yang digambarkan oleh ustaz-ustaz para penceramah atau guru kita di zaman moden, di zaman pencapaian. Ini adalah orang yang hilang akhlak dalam agama. Itu saja. Orang yang meletakkan kepentingan nafsu mengatasi agama. Tapi kalau dia meletakkan agama mengatasi kemahuan syahwat dan nafsunya, dia akan dapat, dia akan jawab kemanisan, dia akan mendapat kemanisan beragama. Tuan-tuan dan puan-puan, pengalaman yang saya sedikit adalah dalam semenjak saya bergerak dalam dakwah berkecimpung ini, bertemu dengan mereka yang berubah dari alam kegelapan jaya kepada alam cahaya Islam ini. Sama dengan mereka itu artis, bukan artis
artis yang pernah saya jumpai, temui secara live, berbincang, bersembang sampai 10 hari. Ada kalau mereka itu yang berbincang sampai 10 hari karena berubah. Satu benda yang saya boleh simpulkan, bahawa perubahan yang berlaku dalam hidup manusia ini adalah semata-mata kerana mereka mula memilih jalan kebenaran. Itu saja. Dalam mereka hidup dengan kepalsuan, dengan segala keburukan, dengan segala dosa maksiat yang begitu hebat, sampai tak kenal wuduk, tak kenal waktu sembahyang, tak kenal pintu masjid. Tapi bila mereka mula terdidik untuk mencari pintu kebenaran, subhanallah, Allah berikan mereka suatu kekuatan hati dan jiwa. Mereka boleh berubah. Apa yang peliknya? Tak ada yang pelik. Kalangan para sahabat Nabi SAW semacam kita juga. Di saat mereka jahil dengan agama, jahil dengan Islam, jahil dengan ilmu, jahil dengan Rasulullah, tapi mereka berubah. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu berubah dari sejahil-jahil manusia, sezalim-zalim manusia, sedegil-degil manusia, sejahat-jahat manusia. Itulah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dengan putaran usia yang dia ada, bila masuk ke dalam rongga hati, perasaan, jiwa raga dengan Allahu Akbar, dia merasai kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, merasai keimanan, merasai kemanisan iman kepada Allah, dan merasai kemanisan Al-Quran yang dibacakan itu. Lalu Umar, kalau dalam sekira dalam jam 10 pagi masih berwatak insani yang zalim jahat, jam 11:30 pagi Umar yang sama adalah Umar yang berwajah dengan wajah yang baru. Itulah tuan-tuan, percayalah, ini perjuangan yang kita cuba nak bawa kepada masyarakat. Yang kita gerakkan sekarang ialah suatu gerakan untuk memperadabkan kembali. Bukan gerakan untuk menyerang masyarakat kita, tapi untuk memperadabkan mereka semula. Kita nak bangunkan kesedaran beragama, rasa sayangkan agama, rasa patuhkan pada agama, sayangkan Islam, cintakan kebenaran, rasa takutkan alam neraka, rasa seronok dengan alam syurga, rasa bimbang tentang alam kubur. Itu saja. Kan ini di antara racun. Apakah semua itu tidak dapat kita lakukan? Ya, kita lakukan. Yang penting ialah kita nak balik pada fitrah kita. Kerana kita semua ini adalah memiliki fitrah yang bersih. Kita semua tuan-tuan, Allah lahirkan kita dalam keadaan fitrah yang bersih, hasil daripada hubungan mak ayah kita. Alhamdulillah, Allah ciptakan kita daripada setitis air mani, kemudian berubah menjadi seketul darah, kemudian berubah menjadi seketul daging, kemudian berubah menjadi manusia yang disediakan roh dan nyawa oleh Allah dalam kandungan perut seorang mak, seorang isteri, 9 bulan 10 hari itu. Kita lahir ke alam bumi, tak kira siapa pun yang lahirnya kita dalam fitrah yang bersih. Kullu mauludin yuladu ala al-fitrah. Asal kita bersih. Mana asal kita? Kata Al-Imam Asyuti, asal manusia yang boleh dibentuk, dicanang, dibina, dibangun dan diberikan kebaikan. Itu asal manusia. Satu dalam konteks ilmu di anak-anak ini, kalau dalam pandangan Syekh Dr. Abdullah Nasir Alwan, tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab yang bertajuk Pendidikan Anak di dalam Islam. Kata Abdullah Nasir Alwan, kalau sang bapa, sang ibu melihat anaknya dalam kacamata agama, walaupun anaknya seorang yang keras hati, degil, jahat, tetap
sebenarnya anak itu anak yang bersih, dan anak itu lahir seawal dia lahir, dia al-fatrah. Walaupun anak kita mungkin degil, keras kepala, tak dengar kata, maki hamun kita, tak sayangkan kita, pukul kita, bahkan macam-macam dibuat, tapi hakikatnya anak itu tetap ada kekuatan untuk dibangunkan semula, dan asal fitrah adalah bersih dan suci. Kalau tuan baca dalam buku dengan anak dalam Islam, memang ada jawapan. Sama ada dengan bacaan doa yang berpanjangan dari sang bapa kepada sang anak. Kerana kata Nabi SAW, tidak ada yang boleh merawat si anak dalam semua keadaan kecuali sang bapa sang ibu. Doa banyak-banyak. Tak cukup siang malam kita berdoa, tak cukup malam siang kita berdoa, tak cukup sekali seminggu, 2 kali seminggu kita berdoa. Kata Nabi SAW, ini panduan. Contoh, saya ambil kesempatan semua dalam suasana hari ini, anak-anak remaja kita yang mula bermasalah, yang hadir malam ini, alhamdulillah, mak dan bapaknya, tapi di mana anak-anak muda remaja kita? Itu contoh masalah itu. Yalah, malam ini kebetulan Manchester lawan Blackburn 8:30 malam, jangan lupa tuan-tuan. Ustaz pun tahu. Ustaz nak baca baga bola, tak nak dapat cerita, tapi alhamdulillah tak bola kita dengan ceramah. Malam ni saya ceramah tak banyak, 2 malam ni. Lepas ceramah pukul 8:30 selesai nanti, pukul 9 saya kena bekerja pula. 10:30 kena ada di Uptown Kota Damansara, nak berkongsi pentas dengan karaoke malam ni. Betul, karaoke 10:30 pentas saya sampai ke 12 tepat dia nak countdown nak lumayan mengapi hasilan, tapi pentas saya jam 1:30 malam ni di Uptown Kota Damansara. Balik kena pakai t-shirt lah, kalau pakai macam ni lari muda-muda, kena buat kopiah sekejap. Pentas itu pentas memang mak rempit, minat rempit, macam-macam orang ada. Yang subang sebelah, rambut panjang, sedang makan minum, tuan-tuan. Nak cerita, alhamdulillah malam ini yang hadirin adalah mak bapak, tapi di mana anak-anak muda kita? Maknanya hari ini kita ada masalah yang cukup serius. Tadilah sebutkan tadi, kerana tangan kiri sedang buntung. Walaupun tangan kanan sedang membina, surau bangunkan insan, masjid bangunkan jiwa, para ulama kejutkan hati yang dah tidur, hati dah mati, para ustaz kejutkan jiwa yang telah berlumpuh, para imam kita kejutkan makmun dengan peringatan beragama, berkumandang suara-suara para ulama dengan bacaan tafsir, hadis, kupasan tentang dosa pakai. Itu tangan kanan. Tangan kiri pula sedang membantu, menelanjangkan akhlak anak-anak muda kita, menelanjangkan moral anak-anak remaja kita dengan berbagai cara, dengan hiburan yang sensasi bagi saksi. Tuan-tuan, ini kenyataan. Saya nak cerita tadi tentang anak. Walaupun apa berlaku, ulama kita beri keyakinan tetap ada ruang untuk kita ubah, di antaranya dengan doa dan munajat. Kerana Nabi bersabda, apa kata Rasulullah? 3 da'awatin mustajabatun fihinna. 3 doa yang Allah tidak tolak, 3 doa yang Allah akan dengari, 3 doa yang Allah akan terima, 3 doa yang Allah akan diterima. Allah tak tolak, insyaAllah. Percayalah adik Nabi itu. Antara yang kata Nabi ialah da'watul walidi liwaladih. Rintihan doa seorang ayah kepada anaknya, rintihan seorang ibu kepada anak kandungnya yang bermasalah. Siang dia merintih, malam dia merintih, bangun jam 4 pagi dia berdoa di atas sajadahnya. Setiap malam jam 12 belum tidur merintih, jam 5 pagi merintih, lepas merintih, siang malam mak dan bapa merintih. Doa seorang ayah kepada anaknya, doa yang Allah tak tolak. Ya Allah, ya Tuhanku, berikan anakku nilai iman yang kokoh, akhlak yang baik, jiwa yang beragama, hidup yang baik, iman bertambah. Ya Allah, ubah kehidupannya. Ya Allah, jadikan aku tinggal benci maksiat, siang malam merintih. InsyaAllah, tuan-tuan,
air liur tuan-tuan seorang bakul lebih berkat air seorang imam di masjid untuk pilihan. Percayalah. Begitu yang anda. Allah SWT akan berikan kepada kita semua kemuliaan berdoa itu. Itu satu laluan. Saya sebagai fitrah. Arti dalam kita nak fitrah. Dan kita ada kekuatan. Satulah fitrah ini satu benda yang tuan-tuan kita kena harmonikan. Maksudnya ialah bila kita dapat kembali fitrah, berarti kita kembali pada agama. Kembali fitrah bukan bermaksud kita seolah menjadi seorang manusia bencikan kepada. Tidak. Orang yang baik fitrah bukan maksud dibencikan dunia, bukan. Orang yang kembali berfitrah bukan benci kemewahan, bukan. Orang yang kembali fitrah bukan bencikan kenikmatan dunia, tidak. Tapi orang yang kembali fitrah dia meletakkan batas-batas hidup berasaskan agama dan iman. Itu kembali fitrah. Maknanya dia kembali kepada Allah dalam dia mengetahui hakikat hidupnya sebagai seorang muslim. Kekayaan, alhamdulillah, teruskan kekayaan. Kemewahan, teruskan kemewahan yang ada. Tetapi dia berada dalam ruang lingkup agama. Kalau dia seorang engineer, saya sebut di mana-mana, engineer muslim. Dia seorang arkitek muslim. Dia seorang CEO, dia CEO muslim. Dia seorang CEO muslim. Dia seorang kerani muslim. Dia seorang usahawan tani muslim. Dia seorang peniaga yang kecil-kecilan di pasar malam, pasar tani, peniaga kecil-kecilan muslim. Dia seorang pembuat burger, jual burger muslim. Dia seorang guru matematik muslim. Dia seorang guru kimia muslim. Dia seorang imam yang muslim. Itulah yang dikatakan fitrah. Mana watak Islamnya. Maknanya dalam apa jawatan yang dia ada di atas bumi ini, Islam mengawal kehidupannya. Cintakan agama, cintakan pahala, cintakan kebaikan, seronok dengan kerja-kerja amal jariah, seronok dengan laluan ilmu, cintakan tempat-tempat ibadah, seronok mendampingi orang-orang alim, seronok mendengar perintah agama, seronok mendengar titah perintah Allah, seronok meninggalkan hal munkar. Inilah dikatakan fitrah. Itulah fitrah. Bukan bermaksud fitrah ini maknanya mereka manusia yang duduk ke masjid tak kerja, bukan. Itu bukan fitrah. Itulah fitrah. Makna kita, tuan-tuan, kita mendoa, kita mengharapkan. Kalau itulah dapat kita lakukan dan itulah kita sama-sama dambakan, maka tuan-tuan akan timbullah suatu identiti muslim yang kita dambakan. Identiti muslim bagaimana? Pastinya bagi saya sebanyak-banyak ayat dalam Al-Quran, 6,326 ayat dalam Al-Quran itu satu ayat yang bagi saya cukup terkesan dan berkesan. Kalau dapat kita amati, perhatikan pada ayat ini, maksud yang tersirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam firman-Nya yang tuan-tuan tengok maksud yang terpabar di paparan tersebut, di mana Allah berfirman, "Afahasibtum annama khalaqnakum 'abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul 'arsyil karim." Yang bermaksud, maka apakah kamu mengira bahawa sesungguhnya kami, yang Allah, menciptakan kamu secara main-main, tanpa tujuan, tanpa matlamat, tanpa tugasan, tanpa tanggungjawab, tanpa bebanan, tanpa arahan, tanpa larangan, tanpa perintah, tanpa tegangan? Begitu kamu kan? Percuma. Mana mungkin, kata Allah. Dan bahawa kamu tidak dikembalikan kepada kami. Kamu tak balik padaku ke satu hari nanti. Akan berlaku perbincangan di hari mahkamah Allah macam tadi. Aku hakim pada hari. Hakim dunia, aku akan hakim ini. Diadil ke tidak adil dalam hakimannya. Dia dihakimi aku, jangan main-main. Pendakwa dunia akan didakwa malaikat balik. Kamu akan didakwa oleh malaikat aku. Dan saksi kamu kan lagi mulut yang boleh bercakap.
Kalau dulu kamu di muka kami kalau bercakap bohong dusta saja. Hakimnya kadang-kadang palsu, pendakwa raya pun dibeli oleh orang. Kadang-kadang kamu menipu orang dengan dijelai kamu, tapi dibaca dan kata Allah, kamu kunci mulut kamu rapat. Saksinya pun tangan bercakap, saksinya pun mata berkata-kata, saksinya pun telinga bercakap. Maknanya tuan-tuan, ini yang Allah gambarkan, satu hakikat. Ini ayat Allah. Ini bukan cerita daripada majalah mangga ni tuan-tuan. Ini bukan berita daripada URTV ni. Ini bukan daripada CNN. Ini adalah ayat Allah, surah Al-Mu'minun ayat 115-116. Allah sebut bagaimana kamu akan dikembalikan. Kamu faham ini maksud. Maka Maha Tinggi Allah, Raja yang sebenar, Al-Malik, yang Maha berkuasa, yang Maha Esa, yang Maha segala Maha. Lalu kata Allah, Tuhan yang memiliki arash yang mulia. Konten ayat ini, kalau kita lihat dengan bahasa yang cukup indah berasaskan keimanan, jelas ayat tuan-tuan satu peringatan kepada Allah kepada kita. Yang pertama tentang soal persiapan kita. Yang kedua berkaitan dengan soal fitrah kita, bagaimana kita jaga. Yang ketiga persoalan tentang kematian kita. Kematian bagaimana yang kita harapkan. Jangan kita mati kecuali mati sebagai seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sesuatu yang memang kita kena bicarakan. Gambar yang saya sebutkan tadi adalah suatu kenyataan yang mana dalam Quran ini saya sebut kepada tuan-tuan bahawa kalau itulah menjadi pemikiran kita yang dapat kita ketengahkan dalam minda masing-masing dan kita gerakkan kepada keluarga, anak-anak kita, semoga pemimpin rakyat, rumah tangga, dalam rumah tangga ada suami, ada ayah kepada anak-anak, dalam masjid berguru kepada masyarakat, semua mereka semoga bergerak dalam kerangka tadi, faham tentang nikmat usia dan umur, faham tentang hak fitrah, faham selamat dalam hidupnya. Tuan-tuan, kita akan menjalankan kecemerlangan. Itulah yang dijaga oleh Nabi SAW. Tetapi sayang, seribu kali sayang. Ya, sayang, seribu kali sayang. Sayang, seribu kali sayang, tuan-tuan. Tak sunyi untuk umat Islam berada dalam cabaran yang tak pernah berhenti dan berhenti. Ini lumrah yang kita kena terima. Satulah saya tertarik dengan satu pandangan yang dikemukakan oleh ulama kita yang besar, iaitulah Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah. Kata Hasan Al-Basri, sesungguhnya kemanisan beragama tidak akan dirasai kecuali mereka yang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita diuji oleh Allah dengan kehidupan yang pelbagai, kita pegang agama kokoh-kokoh, itu kemanisan. Tuan-tuan, orang dah kaya, kalau kaya segera tanpa susah, cepat beruntung, cepat bankrupt. Di orang yang hidupnya dalam kepayahan penderitaan semasa awal usianya, bekerja siang malam penat, kadang-kadang part time, overtime, part time, kadang-kadang saya. Contohlah, cari harga, tiba-tiba Allah beri nikmat kekayaan dengan kekuatan ilmu dia ada. Dia meraih kekayaan dalam 20 tahun kemudian jadi orang kaya. Dia menghargai kekayaan itu. Dia akan sebut kepada anaknya, "Mak, anggap ayah dulu miskin, makan pun payah. Makan nasi 5 hari sekali. Lauk ayam itu bukan hari-hari, sebulan sekali ayam itu. Tapi sekarang kau tengoklah apa yang ayah tak ada. Ayamnya 15 kali sehari ayam makan." Contoh. Kita akan mengundang dengan cara kita kata kepada anak kita penderitaan kita dan kita hargai. Tuan-tuan, sama dengan Islam ini. Bila kita diuji oleh Allah dengan ujian yang sedang berlaku di sana sini, dan kita perkokohkan keyakinan dengan Islam yang kita anuti, kita bersama dengan Islam, kita membangun dengan Islam yang kita anuti, tuan-tuan, itulah kemanisan. Dan hakikat dalam dunia sekarang ini, dalam apa situasi, dalam suasana politik semasa, sosial semasa, sekurang ada 10 cabaran yang sedang kita hadapi. Baik dalam dunia Islam belah rantau mana sekalipun, tak kira rantau Asia Barat, Asia Tengah, Asia Tenggara, rantau belah mana sekalipun, dunia yang sedang berkecamuk. Dan sebagai saya, isu yang berlaku ini adalah sifatnya ujian
yang akan menjadikan kita dapat jawapan hakikatnya syariah saya sebut pada tuan-tuan pada malam ini. Antara ialah penjajahan politik atas umat Islam. Antara perkara yang telah menjahanamkan kekuatan umat Islam dan merosak peradaban dunia Islam semenjak lama, terutama setelah daripada berlakunya keruntuhan Khilafah Uthmaniyah tahun 28-27, ialah penjajahan politik. Kebanyakan negara Islam dijajah oleh penjajahan politik barat. Kebanyakan, baik di Timur Barat, baik di Asia Tenggara, Asia Tengah maupun di negara-negara Timur Tengah. Perancis menguasai Algeria, Perancis menguasai Tunisia, Britain menguasai negara Mesir, dan Belanda menguasai negara Indonesia. Negara kita pun tak kuat dijajah penjajahan yang berkali arus. Bermula Portugis, kemudian datang Belanda, sejak pun datang Inggris, Jepun bermasuk, Siam pun jajah seperti mana ini. Hampir seluruh dunia umat Islam di Sudan pun sama dijajah oleh British dan Inggris. Dan mereka perlu menukar watak manusia kepada watak-watak yang sifatnya pragmatisme, sekulisme dan berbagai mama yang lain. Menukar watak manusia, cara berpakaian, cara hidup, semuanya mereka lakukan. Mereka tidak hanya datang untuk mengambil hasil masuk negara, tapi mereka masuk ke dalam negara umat Islam untuk menjajah cara berfikir, budaya hidup umat Islam, dan menelanjangkan akhlak umat Islam, terutama mereka yang pegang agama. Dijajah. Negara kita dijajah. Saya tak tahulah kalau dah tak dijajah mengikutkan semata bau. Tapi saya mengaji tata buku tawarikh, jampah tawarikh dulu, sekarang sejarah, sampai lulus PSA masa itu penilaian jadi kerana jawab soalan kami jajah buku merah dan jampah jadi buku ada hijau tawarikh sampai saya ingat lagi. Saya jadi selepas merdeka walaupun muka macam orang 75 tahun, tapi saya lepas merdeka dia lahir. Tapi dibaca buku tawarikh, sejarahnya memaparkan Malaysia adalah negara dijajah oleh Barat. Itulah yang kita baca. Cuma akhir-akhir ini dikatakan tak ada penjajahan. Dia nampak global semula, yang mana lulus itu kena mengaji semula. Dia dapat PhD dalam sejarah itu, kena turun balik mengaji kata 5 semula. Saya mohon mencadangkan hanya macam balik memulai. Tuan-tuan saya nak sebutnya, hasil dalam negara masa dijajah yang berlakunya ialah mereka telah menukar perwatakan umat Islam. Sebab kita boleh terima hakikat yang kita lihat sekali. Bila umat Islam hilang peradaban, hilang perwatakan, pemakaian yang ada dalam masyarakat, pemakaian yang bersifat menelanjangkan akhlak, tak tutup aurat, dari mana sebenarnya? Hasil daripada penjajahan Barat. Mereka telah menukar perwatakan dan mereka berkuasa atas negara Islam. Kesannya ialah mereka meninggalkan umat Islam. Mereka tidak hanya meninggalkan itu saja, mereka telah pasang ke dalam masyarakat orang Islam ini cara berfikir, cara hidup dan cara berpakaian. Jadi untuk menyelesaikan semula isu ini bukan senang. Tuan-tuan dan saya lah orang yang perlu sebulan kembali untuk membangunkan peradaban. Berikan anak kita contoh hidup yang Allah berkati, contoh hidup yang sebenar. Kalau selain tak habis tak apalah, ya, sepadan saya mampu saya sampaikan. Baik. Jadi persoalan sekarang ialah cabaran itu memang tak ada siapa boleh menafikan. Akhirnya membawa kepada penjajahan mental pemikiran dan berlaku dalam masyarakat kezaliman sosial, penindakan sosial masyarakat, kekejaman sosial berlaku, rasuah, penipuan, ketidakadilan, pengagihan yang tidak menepati syariat, yang kaya kadang-kadang meraih kekayaan tak memikirkan dosa dan pahala. Di semua peringkat dunia, bukan jahat dunia. Sehingga itulah kadang-kadang kezaliman ini menjadi penyebab kepada banyak di sana isu-isu yang menakutkan kita. Saya tak tahu lah, kalau kita lihat kepada bicara hadis-hadis Nabi SAW, Nabi berikan jawapan kepada masalah kita, tuan-tuan sekalian. Itulah kita bila berada di pentas ilmu semacam ini, pentas solo, pentas masjid, pentas ilmu berbicara tentang agama ini, kita akan dapat melihat 1000 suatu jawapan
baik dalam Quran maupun hadis Nabi tentang isu masyarakat yang Nabi subhanallah, inilah mukjizat yang Nabi terima daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi bercakap dengan wahyu Allah yang melampaui 1,000 tahun akan datang. Baik isu apa? Semuanya ada. Katalah hari ini kalau berlaku isu-isu yang bersifat musibah, bencana, kita kena kaitkan terus dengan hukuman Allah Subhanahu wa taala. Kalau berlaku dalam masyarakat kita sedikit sebanyak, besar macam mana sekalipun, kecil macam mana musibah yang menimpa, tak kira. Baik kebejahatan sosial, anak-anak muda yang sadar nak bunuh mak bapak, berlaku kecurangan dalam rumah tangga, berlaku kemusnahan bumi secara melampau, banjir yang tiba-tiba boleh menjahanamkan dunia dan sebagainya. Tuan-tuan, jawapan yang sudah ada dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah dibukukan oleh para ulama hadis dalam kitab-kitab hadis. Telah dibukukan Allah dalam kitab Al-Quran. Itulah kunci sebenarnya. Tapi kesemua ini bukan menjadi kunci pada semua orang. Lebih-lebih kalau disebut-sebut acap kali tentang inilah sebabnya, ini sebabnya, maka yang berlaku adalah kesemilan tekanan ke atas para alim ulama. Ulama ada tekan, dianggap sebagai manusia yang tidak berwawasan, jauh daripada tamadun, asyik-asyik Quran hadis, asyik hadis. Dia berkata apa ni? Kalau kita nak yakin kepada Allah, kenalah dengan Quran yang dibaca, nak yakin kepada Allah, kenalah dengan yang dibaca. Tentu disebut tentang zon sosial ini. Satu hadis yang bagi saya perlu dikupas, diulas dan diberikan penerangan sedikit dalam khutbah, dalam ceramah. Kena sebut sentiasa, walaupun pengajiannya fiqh, walaupun pengajian tentang tajwid Al-Quran, nak betulkan izhar, makhraj, ikhfa syafawi, ini adalah guna, kena sebut benda-benda macam ini. Antara hadis Nabi sebut, "Idza fa'alat ummati 15 khaslatan halal al-balad." Bila umatku buat enam perkara, datanglah bencana, kata Allah Subhanahu wa taala. Bencana antaranya, "Idza kana al-maghnamu duwalan." Apabila kekayaan negara hanya berlekat di sekitar 2-3 orang saja di suatu negara. Idza kana al-maghnamu duwalan, itu bahasa Arab, terjemah Melayunya, apabila harta negara itu berlekat di sekitar beberapa pribadi saja. Kata tuan-tuan sekalian, Osnobah berapa banyak jutaan bilion yang dibawa dalam 40 tahun pemerintahan, menipu rakyat jelata, menipu rakyat Mesir dengan berbagai cara penipuan dilakukan. Tak dihukum 40 tahun pemerintah, nak kumpul 5 juta pun bayar. Tapi mengapa sampai 10 bilion, 20 bilion? Bukan nak tuduh komen, tapi fakta-fakta yang dapat kita baca dalam siaran yang terbuka jelas menunjukkan ini. Nabi kata, "Idza kana al-maghnamu duwalan." Apabila harta negara bersekitar 2-3 orang, 2-3 keras, dia meraih kekayaan dalam keadaan ada unsur-unsur yang tak betul. Siapa kata hadis Nabi? Ya, Nabi kata punca kepada kebinasaan. Dan bila berlaku situasi Mesir dan sebagainya, Indonesia menampakkan di Libya, dan yang menunggu masa dan di Syria, yang menunggu masa juga di Yaman, yang mereka hendak korupsi dan merentah 30-40 tahun ini, memang korupsi banyak. Subhanallah, Allah dah tunjukkan di akhir-akhir ini kebenaran hadis Nabi yang mungkin orang tak nak baca, tak nak percaya, tak nak kaji, tak nak tolak hadis-hadis ini. Rupa-rupanya Nabi bercakap dalam wahyu Allah, dan Nabi menceritakan bagaimana situasi di akhir dan musibah yang menimpa. Itu untuk benda macam ini, khazanah sosial. Saya tak bicara ini panjang lagi, termasuklah kelemahan psikologi, perpecahan umat. Perpecahan umat bukan melalui cuma umat, perpecahan manusia yang tak boleh berbasis atas dasar yang sama, penilaian hukum yang sama. Usahakan kepada saya cakap tentang umat ke dalam umat kita sendiri. Tak boleh sama situasi mak dengan ayahnya, ayah dengan ibunya. Perpecahan tangga, umat tangga. Saya mencontoh yang simple, ukurannya boleh tuan-tuan buat dalam soal yang lebih luas dalam masyarakat kita. Dalam rumah tangga sendiri perpecahan berlaku. Kalau
anak tak sembahyang, anak berusia 19 tahun, 13 tahun, dah ketanti 4 kali 5. Ayah suruh sembahyang, Allah, main sembahyang, mau suruh bawa dan cepat ikut ayah masjid. Mak ni kadang-kadang kata, alah bang, budak nak rehat bang, biarlah letih dia tengok bola ketika pagi semalam tu. Contoh, ayah ni bagus dah, bangun, main solat, ayah pergi ke masjid At-Taqwa, taman, Tuan Dr. Ismail, pegang di Kolombo, di Johannesburg. Ayahnya dengan suatu tekad begitu cantik, tapi maknya, alah bang, biarlah, ni kan yang biar rehatlah, semayang lah, tengok tuan-tuan. Perpecahan tu. Tak cerai, tapi perpecahan dari sudut pemikiran. Cuba ayah dia tegas, mak pun sambung, dia bangun, memang pergi sambung. Tuan-tuan nampak kekuatan itu. Contoh simpel, dalam rumah pun ada perpecahan, dalam masyarakat berbeda. Kita boleh bersatu dalam isu semacam kita bicara malam ini. Bersatu tak kita malam ini atas nama kita tak boleh terima hiburan melampau yang ada. Saya hari ini dalam sidang hadiah penegasan dibawa oleh Datuk Nur Galuh, bekas Mufti Johor, sekarang dia Syariah Johor, Jabatan Islam Johor. Apa dia kata? Pelaukan perkara maksiat. Saya akan dengar Datuk Nur cakap macam ni, tapi nampak gaya 2-3 hari ini lantang sikit beliau dengan pandangan yang cukup baik. Dia sebut dalam perkara ini, dia kata apa? Saya nasihat umat Islam wajib memulaukan perkara yang menjurus ke arah maksiat dengan menjaga agama akhirat serta di mana pemimpin dan ibu bapa harus bercontoh dan teladan. Tegasnya, umat sekarang menyerupai dan meniru satu budaya bukan Islam dan wajib mengelak. Senario yang ini. Contoh, boleh satu tak kita macam ni? Tak boleh. Tak usah pergi jauh. Dalam macam ni tak usah. Kalau saya mengajak tuan-tuan untuk kita memboikot benda-benda muka masyarakat, tak semua boleh kata, saya contoh Ustaz, akan ada kalangan kita kata, hari ini tidak ada primitif ni, tak ikut peredaran masa dan zaman, anak-anak nak bergalau, contoh, akan ada. Bukan dia Kristian, bukan dia Hindu, bukan dia Buddha, bukan dia tidak ada agama, orang Islam yang bawa berbuka dalam pasport. Contoh tadi boleh jadi kebuka ada 2 kali lah. Tapi bila tak bersatu dengan benda-benda yang asasnya kesatuan-satuan, tuan-tuan, nak satukan Melayu, Cina lagi susah kalau Islam pun tak dipahami dengan betul. Itu dia. Kalau konteks Islam dalam hukum hakam pun tak boleh fahami dengan betul, yang haram ditolak, yang halal diramal, yang jahat ditolak, yang neraka ditolak, yang sudah dipegang, jangan harap kita bersatu dalam konteks yang lain. Jangan harap. Tapi bila kita bersatu dalam Islam, pegangan agama, akidah, kekohan akidah, akhlak mantap, insyaAllah Islam bukan setakat menyatukan Melayu dan Cina. Islam boleh menyatukan semua orang. Sebagai Nabi menyatukan peribadi-peribadi di antara orang Rum dengan orang Makkah, orang Habasyah dengan orang Madinah, orang yang bukan Arab dengan yang Arabnya. Apa kekuatan yang dibawa? Hanya satu perkataan dan disebut pada mereka. Ini kesatuan. Kullukum min Adam wa Adamu min turab, la fadla li'arabiyyin wa la a'jamiyyin wa la abyada ala aswad illa bil taqwa. Hanya sepatah Nabi sebut, tak ada tawaran yang lain. Nabi kata, semua kamu daripada Adam juga. Adam dari tanah. Tak ada lebih yang Arab dengan yang bukan Arab, yang kulit putih dengan hitam. Tak ada perbezaan kecuali kata Nabi, illa bil taqwa. Neraca yang membezakan kamu ialah keimanan, ketundukan, amalan kamu kepada Allah, menunaikan perintah Allah, meninggalkan yang melanggar, takwa. Tengok tuan-tuan, bicara ini telah menyebabkan timbul kekuatan. Bukan setakat Arab dengan Arab Islam bersatu. Orang bukan Islam melihat dalam kacamata yang cukup harmoni. Walaupun ada di situ pada masa itu orang Yahudi tidak bersama-sama, tapi masyarakat ramai menerima Rasulullah SAW. Benda-benda macam ini sebenarnya ialah kesan paling utama dari penjajahan politik.
termasuk kejian umat. Kalau dalam akhir kemudian cabaran yang susah, memang susah kita nak selesaikan. Saya tak tahu lah di pentas yang cakap ini, memang dalam minda dalam kepala saya sebagai penceramah, sebagai seorang yang bergerak dengan masyarakat bersama rakan-rakan yang lain, tidak mudah bila orang tanya, Ustaz mengapa, apa sebab? Tidak mudah, kecuali saya sebut Allah yang Maha Mengetahui. Bila Allah nak berikan kebenaran, nak berikan penyelesaian, Allah Maha Kaya. Dan Allah itu Tuhan yang terlalu hebat dalam segala perkara. Dengan sebab kita balik kepada Allah itu saja. Seorang ahli keluarga yang hidupnya ditampukan, bila dikenal Allah, dia kembali kepada hidup yang sahabat kita ramai yang dulu artis bersobat kiri kanan, tapi 2-3 hari ini Masya Allah ya, sembahyang awal waktu, ajak orang sembahyang zuhur asar, tak pernah miss dengan SMS, bangun salam zuhur salam asar. Ini yang boleh sebab mereka memahami persoalan lain dan negara. Karena betullah tuan-tuan, benda-benda agama ni dia kita usaha satu perkara, tapi yang kedua kena ingat, ia adalah suatu percikan daripada hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang paling besar. Usaha satu perkara kita kena buat, tapi kena ingat dia ada satu percikan yang lain, iaitu percikan yang nama hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Kita minta, ya Tuhan kami, tunjuki kami jalan yang lurus, yang betul, yang selamat, yang ada keamanan. Permintaan Tuhan menjadi percikan. Termasuklah kejahilan umat yang makin parah, tekanan atas para alim ulama, dan kebebalan para pemimpin al-umar. Kebebalan dalam maksud keengganan, tidak berapa nak berubah dan tak memahami konteks dosa, pahala dan sebagainya. Kadang-kadang bila ada kepimpinan masyarakat tak kira di mana, berada dalam wawasan yang tak jelas tentang agama dan moral, dia akan merosakkan peradaban. Saya tegas dalam isu ini sebab kita nak tengok kepimpinan umat, kepimpinan yang boleh dijadikan teladan sempadan, bukan setakat kepimpinan luar. Dalaman kita nak tengok. Kalau seorang pemimpin, dia boleh memimpin luar masyarakat, boleh mengajar, mendidik, dia boleh bercakap sampai 2-3 jam. Dalam rumah boleh tak dia pimpin isterinya? Kalau tak bertudung, pimpin isteri bertudung. Kalau anaknya pakai sendal dan pusat, pimpin anak supaya berpakaian itu halal. Contoh, minta maaf, ini benda ni dan Tuhan boleh kata itu suhadir dengan tak boleh. Mana ada pemisahan di antara kepimpinan dalam malu dengan keluaran? Siapa kata ada pemisahan? Kalau kita kata itu suhadir dengan keluarga, suhadir anak-anak, ikut dia lah. Ini silap. Mana hadis Nabi kata itu perkara yang berbeza. Tuan-tuan, Islam akan mengajar macam itu. Islam ajar ialah perubahan itu totally berlaku, tak kira siapa. Kalaulah kita boleh pisahkan, kalau tidaklah macam itu, kita buat contoh dalam rumah kita lah. Dalam rumah seorang ayah jadi kaki pukul, balik rumah rajam isteri, balik rumah hentam isteri, hari-hari pukul, hari-hari rajam. Oh di rumah macam di pejabat, Masya Allah, dengan pekerja kosong kepala. Agak pemimpin berjaya dia. Gagal. Di rumah akak suami isteri, di rumah makin anak-anak, di rumah kali pukul isteri, tapi di pejabat Masya Allah pijak semut pun tak mati. Akhlaknya saya tak nampak itu pemimpin yang berjaya. Kalau di rumah dia jadi orang baik, di pejabat orang baik. Ini kepimpinan. Satu nilai Islam ini, dia bukan hanya berasas kepada proses pemilihan, tapi proses pendidikan. Ini isu yang besar. Jadi benda macam ini benda yang penting tuan-tuan sekalian. Setelah bila kita balik kepada persoalan al-imarah ataupun kepimpinan Islam ini, prasyarat itu memang hebat. Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, dia memerintah negeri kerajaan Umayyah tak lama, sekitar 525 hari lebih kurang, tak sampai lebih kurang dalam tak 6 hari. Tapi kepimpinan kepada rakyat umumnya, kepada keluarganya. Contoh, benda ini bukan benda yang retorik, benda praktikal. Dan kita nak kepada contoh-contoh yang hidup ini, kerana mereka ada mewakili
kepimpinan yang terada-ada. Bila datang anaknya untuk bercakap tentang hal rumah tangga, dia sedang menulis sebuah surat kerajaan di padang lampu. Urusan apa yang kamu nak bincang oleh anak-anak? Hal rakyat ke negara ke hal rumah tangga? Hal rumah tangga ya. Padang lampu ini lampu kerajaan kata dia. Bila hal rakyat, dia pasang balik. Tuan-tuan taklah bermaksud sama kita, tapi nak cerita moralnya. Moral cerita tadi menggambarkan bagaimana dia boleh faham tentang soal dosa, pahala, hukum halal haram. Dia kalau pemimpin halal haram tak faham, dipaham kebuah pun tak faham, tuan-tuan payah. Inilah isu yang kita hadapi dalam dunia ini. Ini malam-malam hiburan ini. Kalau pemimpin masyarakat semua hadir kepada program forum. Sekali saya di Selangor, saya malam di Selangor, saya belah Selangor lah, Kuala Lumpur. Di Selangor saya malam saya tak kurang 1000 program. Baik surau, baik masjid sekarang ini berlangsung forum perdana. Antara Syiah malam itu saya ingat dalam 5 tokoh-tokoh agama datang. Di sebagai kelas malam di forum dengan tokoh-tokoh agama juga. Di Islah Kelas saya tahu kawan saya pun forum malam ini. Agak-agak semua pemimpin masyarakat hadir dalam forum ini. Payah tuan-tuan, kecuali mereka yang jiwa masjid dan surau. Payah. Mereka hadir tapi 12 malam countdown nanti bergelik dengan anak muda sekali. Kita maaf. Jadi moral ini tuan-tuan satu benda yang perlu diselesaikan. Ini bukan soal adat budaya, ini perkara ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan, saya tidak masa yang panjang, sebenarnya saya telah mengambil masa yang panjang sebenarnya. Tak apalah, kesimpulan saya baca sajalah untuk mendapatkan Islam, perkasa dan akidah, pemantapan hal syariat, dan bagaimana mengikuti Islam ini. Pertama, faham tujuan hidup, menginsafi nilai dunia dibanding nilai akhirat, menginsafi maut pas tiba, dan faham Islam itu benda, belajar Islam itu benda, Islam secara jadi detail apa di Islam itu. Kemudian sifat mereka Islam ini antaranya ialah benar-benar terikat dengan Islam, diikat dengan Islam, mari faham tentang konsep dosa halal haram, dan beramal mengutamakan Islam daripada hal yang lain, merasa mulia dengan Islam yang diyakini sebagai agama Allah. Rasa Islam itu penting. Islam ini tuan-tuan bagi saya penting sangat kepada masyarakat yang ada berbilang bangsa, multiracial, penting sangat. Pengalaman yang tidak banyak yang ada saya melihat bahawa kita bila ada Islam dengan Islam ini, orang bukan Islam boleh memberi penghormatan kepada kita dengan akhlak yang baik, perwatakan yang baik, cakapan yang mulia, tak ada dan dusta berbohong. Orang bukan Islam akan beri kredibilitas tinggi, percayalah. Tapi orang Islam, orang non-Muslim tak beri kredibilitas kerana melihat perwatakan orang Islam yang hilang kekuatan agama. Itu saja. Kalau kamu rasuah, aku rasuah, sama saja. Kalau kamu ada krediti yang baik, maka orang Islam akan tinggi. Pengalaman itu ada, tuan-tuan. Suatu orang bukan Islam, bila mereka lawan Islam, tentang Islam, pukul Islam, hentak Islam, tak salah mereka. Tak salah. Kalau seorang non-Muslim kata Islam agama yang retoris, yang teroris, agama Islam agama yang bersifat penindasan, agama Islam agama yang tidak adil. Siapa kata? Seorang buta. Jangan salahkan dia. Sebab dia buta. Dia Kristian. Bila dia mengucap, bila dia baca Quran, bila dia kenal Muhammad, dia tak benar. Dia menerima kesilapan yang kita kena betul orang Islam sendiri. Perwatakan, sikap, gelagat, cara hidup, cara berpakaian, cara muamalah, cara bercakap, cara berkomunikasi. Kalau dibetulkan, orang bukan Islam tak ada rumah untuk kata Islam agama yang jahat, itu tidak ada moral. Betul. Saya bagi saya lah, bagi saya kalau seorang non-Muslim kata Islam apa sekalipun, saya kata terima kasih. Saudara memang bukan Islam. Bila saudara bukan Quran, terjemah pun tidak. Saudara boleh tengok situasi masyarakat saudara dengan Islam yang adil. Dan cerita panjang, cuma tidak panjang saudara bertizam dengan Islam dan bersama dengan kelompok aktif Islam. Alhamdulillah kita sebagai contoh malam ini kita dapat bangunkan situasi sonok dengan para imam, orang alim dalam suatu macam siang malam, bawa anak-anak, bawa keluarga, bawa kawan. Alhamdulillah bersama aktivis Islam. Kemudian tuan-tuan, natijahnya
Natijah itu bahasa Arab lah, artinya rizal yang terakhir apa kita akan capai. Memartabatkan Islam ini, insya-Allah dengan izin Allah, kalau itulah kita lakukan, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Jaminan Allah pasti dalam surah Sabah ayat 15, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, sebagaimana Allah telah anugerah kepada kerajaan Nabi Sulaiman dan Nabi-Nabi yang terdahulu. Bahkan kerajaan Nabi sendiri di Madinah pun baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Bukan sekadar keamanan untuk orang Islam, orang bukan Islam menikmati keamanan dalam suatu negara yang mereka berada, terutamanya dalam konteks khair umatnya, umat yang baik, umat yang mengamalkan apa disebut sebagai al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar wal iman billah, beriman total kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam konteks tidak menghalang orang untuk mencari dunia dan isi, tak menghalang, tapi umat yang hidupnya berasas kepada amar ma'ruf nahi munkar dan beriman total kepada Allah. Dia faham cabang-cabang hukum dalam Islam, memahami konteks hukum Islam, memahami konteks sosok pada Islam. Kemudian akan mengubah pemikiran manusia kepada Islam, dan mereka tidak jadi musuh yang paling sengit. Walaupun di sana akan ada musuh, tapi dapat meredakan permusuhan di kalangan orang bukan Islam kepada Islam. Kesatuan dan perpaduan dan kemenangan Islam secara total, kembalinya al-khilafah ar-rasyidah, kepimpinan Islam yang akan memimpin dunia Islam dan umat Islam. Tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah sekalian, satu poin yang pada akhir sebut malam ini, bahawa ingatlah seluruh usia kehidupan, perjuangan hidup, ibadat, apa yang kita ada dalam hidup ini bukan milik mutlak kita. Ia adalah milik mutlak Allah Subhanahu wa taala. Dan kita nak persembahkan sebaik-baik kepada Allah, sama ada ibadat, warna kehidupan kita, akidah kita, warna akhlak kita, dengan amal kita, dengan ketegasan kita, keyakinan kita, kesungguhan kita, ketaatan kita, kita nak persembahkan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu saja. Itu hasil yang kita nak cerita sebenarnya. Ingatlah, memang kita rasa nak merubah suasana bukan senang, tapi ingat alam ini bukan milik mutlak kita. Ini alam milik Allah Subhanahu wa taala. Kita sekadar pemegang amanah Allah untuk sementara di alam bumi ini. Itu saja. Batulah kita balik kepada Allah, insya-Allah Allah memberikan juga kekuatan. Hidup dengan ilmu, mati dalam ilmu. Hidup dengan iman, mati dalam iman. Hidup dengan Islam dan mati kita bersama dengan Islam, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan, panjangkan hasrat yang kita bersama-sama disebut pada malam ini dengan doa masing-masing kepada Allah Subhanahu wa taala. Buat kita yang tak mampu nak bercakap lebih, doa banyak-banyak kepada Allah. Rintilah kepada Allah. Bangun seawal jam 4 pagi, 5 pagi, belum subuh, ambil masa sekejap seketika, rintik air mata kepada Allah, menyesali atas kesalahan lampau, bahkan minta Allah berkati baik diri kita, anak-anak, bahkan masyarakat sekalian. Minta Allah perbetulkan mana ada kepincangan, Allah tunjukkan hidayah dan bimbingan, Allah tunjuk jalan pintu keselamatan, Allah tunjuk jalan keamanan dan ketakwaan pada kita, anak-anak semua. Kita minta begitu. Maksudnya ialah kita minta bukan keruntuhan, bukan kebinasaan. Kita minta Allah berikan jalan penyelesaian, insya-Allah. Kan kita ini semua kali kita tuan-tuan bukan dari fitrah kita bersih. Fitrah kita bersih. Fitrah kita bersih, tuan-tuan. Kita bermula dengan kebersihan. Kita bermula dengan fitrah yang suci. Percayalah, itulah fitrah yang tetap masih ada bersama-sama kecintaan kita. Sejak manusia saya fikir tetap ada dia keinginan untuk balik kepada agama. Orang pergi curi ayam, curi dosa, nak sembelih baca bismillah, tu imam. Curi ayam, curi lembu, nak jual kepada orang, masih sembelih bismillah, cari itulah pada kita. Makna fitrah dibahaskan pada curi ayam, tapi nak sembelih bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak boleh, tapi baca. Makna fitrah ada, insya-Allah. Anak-anak kita ada. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ya Allah, ya Tuhan kami, rahmatilah kami di malam yang penuh keberkatan ini, di malam tahun baru Masehi. Ya Allah, kekalkan kami dalam iman, kekalkan kami dalam taqwa, tambahkan nilai keimanan dalam kehidupan kami. Ampunilah dosa-dosa kami, kesalahan kami yang telah kami lakukan di atas semangat kami dan kerja buat kami selama ini. Kami banyak berdosa kepada-Mu ya Allah. Ya Tuhan, kami sejahterakan kami sekeluarga bersama dengan anak-anak kami, zuriat kami ya Allah, cucu-cucu kami ya Allah. Jadikan kami sekeluarga, keluarga yang diridai-Mu ya Allah. Dunia diridai, di akhirat kami dikenali oleh-Mu ya Allah dan Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan, kami tambahkan ilmu dalam dada kami. Timbul ya Allah kecintaan kami kepada masjid dan surau-surau kami, kecintaan kami kepada guru-guru dan para alim ulama di kalangan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkati keberkatan hidup yang berpanjangan, berkat dalam usia kami, berkat dalam makan minum kami, berkat dalam harta benda kami, berkat dalam kerjaan kami, berkat dalam urusan ibadat kami, berkat dalam apa yang kami lakukan ya Allah. Diberikan keberkatan, diberikan kerahmatan dan kemuliaan ya Allah. Kami dambakan-Mu ya Allah, keampunan-Mu ya Allah, keselamatan-Mu ya Allah. Kami tidak akan selama-lama hidup di alam bumi ini, akan sampai masa ketikanya kami akan kembali kepada-Mu ya Allah. Maka kembalikan kami dalam rahmat-Mu, dalam keredaanmu. Kami dibebaskan ya Allah daripada azab kubur yang menakutkan, azab saksa yang membimbankan. Ya Allah, ya Tuhan kami, inilah harapan kami kepada-Mu ya Allah. Dengan hati kami yang suci lagi bersih, ikhlaskan amal kami kepada-Mu ya Allah. Timbulkan kasih cinta kami kepada Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami tambahkan syafaat Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kami tak pernah bersama Nabi kami Muhammad, berikan kami kesempatan ya Allah untuk berada bersama dengan Nabi kami di hari mahsyar nanti. Dan Nabi kenali kami walaupun kami tak mengenali baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau Tuhan kami yang maha mendengar, lagi maha mengetahui, lagi maha perkasa, lagi maha berkuasa. Innaka la tukhliful mi'ad. Engkau tidak sama sekali ya Allah mungkiri janji-janji kamu kepada kami ke atas kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allah minkum. Assalamu alaikum